Assalamualaikum. Datang lagi video Sarah kali ini. Okay. Ini Sarah nak buat video khusus untuk penjagaan pokok-pokok keladi atau pokok-pokok apa je lah, okay, di musim hujan. Okay. Kalau tempat Sarah sekarang ni, tengok parasol verde. Okay. Di tempat Sarah sekarang ni musim hujan. Okay. Memang hari-hari kadang-kadang malam hujan dan untuk mengelakkan daun daripada serangan penyakit bawaan daripada air hujan. Untuk pencegahan ni, okay, saya akan buat semburan untuk serangan perosak lah. Okay, kadang-kadang air hujan pun salah satu faktor mendatangkan penyakit pada daun-daun pokok kita. Okay, terutama sekali pokok jenis apa? Jenis caladium. Okey, caladium yang warna-warni ni. Okey, kalau caladium ni dia tak tahan hujan lah. Okey, kadang-kadang untuk siraman, saya biasa siram macam biasa, terkena daun pun okey lagi. Sebab kalau cuaca elok kan, dia lepas tu panas, jadi daun dia cepat kering. Yang masalahnya kalau hujan sentiasa, okey. Sekarang ni macam musim hujan, hujan dia bertipa-tipa, daun tak sempat kering, hujan lagi kan. Kalau dah 2-3 hari macam tu memang rosak lah. Caladium ni kalau hujan berterusan pun tak elok juga untuk dia. Sebab dia memang sensitif sikit daun. Okey. Nak-nak lagi kalau pokok-pokok ini. Pokok apa? Rose. Rose lagi lah kena sembuh racun serangga. Rutin mingguan lah. Okay, rutin mingguan, kadang bukan hujan pun daripada serangan perosak belalang, kadang ulat biasa akan datang menyinggah lah pada pokok-pokok Sarah ni. Menjadi rutin mingguan Sarah lah. Okay, hujan ke tidak, Sarah akan buat semburan. Kalau jenis pokok philodendron ni Sarah tak kisah sangat. Okay, dia tak merenyihkan penjagaan. Okay, kena ni pancang dia ni tumbang dah berat, penjagaan dia tak cerewet mana, jadi Sarah tak kadang Sarah letak semburan serangga, kadang tak. Okay, kalau pembajaan pun Sarah letak baja ayam je. Okay, dia senang jaga. Okay, Sarah ada beberapa racun serangga kat sini yang biasa Sarah guna. Okay, ini Malaton. Okey. Lepas tu Sarah ada ni antropo. Okey. Untuk fungisida. Ini yang korang perlu ada antropo. Dia macam antifungus pelindung daripada fungus bawaan daripada air hujan. Bukan musim hujan sekalipun Sarah akan tetap guna dia ni satu minggu sekali. Satu lagi, ini Sarah beli kat peladang, dalam Shopee pun ada cuka kayu. Okey, Sarah guna tiga bahan ni. Satu lagi Sarah pakai ni. Inilah. Ini. Sebab cuka kayu ni dia nak kena campur dengan sabun pencuci pinggang. Okey, Sarah campur sekali. Okey, jom kita tengok. Okey, ni air. Okay, air 2000 ml, tapi Sarah lebihkan sampai sini. Okay, sampai atas ni. Okay, ini Sarah guna. Sarah pakai campak-campak je guna tau. Macam kita buat masak-masak. Okay, ini Sarah pakai macam ni je. Dalam 3 suku gitu. Antropo. Kayu. Sarah letak satu penutup cuka kayu. Cuka kayu. Ini. Ada kat nursery ada sekarang ni. Senang dapatkan benda ni. Sarah letak 2-3 titik je. 1
satu, dua, tiga, empat, lima. Dalam 6 gitu. Okey, kalau korang guna yang 1000 ml, kena apa? Kena separuh daripada sekatan rata-rata ni semua lah. Okey, ini aku cuci pinggang ni. Itu je saya dah buat. Okey. Tak banyak sikit. Ini boleh kita buat sebagai pelekat. Musim hujan elok juga pakai ni. Perasan tak kalau kita pergi nursery beli pokok, kita tengok daun tu macam kotor-kotor, macam ada habuk-habuk. Benda ni lah. Tapi saya dah tak tahulah dia guna brand apa, produk apa kan. Tapi dia lebih kurang macam ni lah. Anti-fungus. Setidak-tidaknya kita perlu ada dua jenis racun ni. Racun serangga dengan racun fungus. Okay? Tak kisah brand apa pun. Okey, saya nak tunjuk juga dekat korang cara semburan racun serangga yang betul. Macam mana kita sembur dia. Okey, kita sembur. Jangan sayang-sayang tau racun ni. Kalau sayang pun tak guna. Kalau kita buat sikit-sikit. Dan betul-betul siram biar basah, biar lencur. Okey, jom kita tengok. Angin. Sekejap ya, tunggu angin. Okey, kita buat macam ni. Okay, memang kena lencur. Kalau boleh sembuhkan sekali dalam pasunya sekali. Okey, kalau macam ni, saya dah buat macam ni, biasa dalam sebulan dua kali ke time saya buat semburan racun serangga dalam sebulan tu dua kali saya akan sembuh sekali dalam pasu ni. Okey, sebab dalam pasu pun datang juga serangan perosak kan? Ada juga serangan perosak. Okey, buat macam inilah. Okay, sampai lecur pokok. Nampak? Saya ada sembuh juga dalam pasu. Kalau boleh belakang-belakang daunnya tu sekali boleh buat semburan. Sebab serangga perosak ni dia suka duduk kat bawah daun. Okay. Kalau ada pam yang lagi elok tu yang sesuai untuk buat semburan bawah daun tu, itu lagi elok. Dia ada kan ramah yang muncul dia panjang. Nampak kan air dia menitik-nitik tu. Dia tak menjadi juga kalau alam panjang. Okay, alhamdulillah lepas saya dah buat macam ni. Kalau dulu kan siapa yang mengikuti saya yang dari dulu. Yang saya kerap yang saya kena tukar tanah dulu. Dulu tunjuk ajar daripada kawan-kawan ni, saya dah kongsi kat korang. Okay, dan alhamdulillah saya dah buat macam tu. Serangga daripada tanah tu dia kurang lah. Okay, kena serangan melipat, virus semua tu. Kalau dulu saya kerap tukar tanah serangga yang warna putih dalam tanah tu, yang putih-putih tu dia suka. Kalau sebab tanah kita kan dia selalu lembab. Okey, lecunkan semua tu. Okey, saya nak pergi siram yang lain. Ini korang rose, masya Allah, lebih rumit daripada keladi. Nak-nak lagi kalau hari hujan, memang serangan penyakit ni memang mudah terkena lah. Okey, Sarah kena sembuh lah dia. Biasa Sarah kalau pokok ni teruk kena serangan penyakit, Sarah akan buat semburan seminggu dua kali lah. Okey. Ini baja pun banyak makan ni. Kena bagi banyak makan baja. Baru dia nak bunga cantik. Memang rose banyak makan baja daripada keladi. Tengok. Okey, buah tomato Sarah.
dia berbuah dan masak. Dan ni Sarah nak petik dulu sebelum Sarah sembuh racun. Ini masih si hijau lagi, muda lagi. Ini muda, tapi Sarah ambil terus je lah. Dah sembuh racun perosak dalam masa 5 hari jugalah baru boleh kita petik buah ni. Okey. Okey, jom boleh sembuh dah. Alhamdulillah, dah selesai dah Sarah di semburan racun serangga. Okey, ia pun boleh selain racun serangga dia boleh ini tengok salah satu daun yang terkena serangan. Okey, ini kita buang. Ini pun sama. Daun yang terkena serangan. Yang terkena serangan tu kita buang. Okey, alhamdulillah dah siap. Okey. Dan ini alhamdulillah yang ni subuh elok je. Alhamdulillah kat sini pun dah siap. Dah nak kering dah airnya. Okey, ini kawasan petang-petang ni dia ada angin jadi airnya cepat kering lah. Okey. Dah tak panas dah. Dah petang pukul 5, pukul 5:30 dah. Dah kering dah. Saya siram tadi kan. Racun pokok. Okey. Inilah solusi Sarah. Cara-cara Sarah jaga pokok-pokok keladi, pokok-pokok kemboja Sarah, endenium, apa lagi, pokok rose yang terbaru, pokok rose lah. Okay. Sarah akan buat semburan racun serangga. Okay, sebab ada antrakol tadi tu. Antrakol tu dia macam pelekat lah. Pelekat pada daun. Kalau terkena air hujan pun dia melindungi pokok kita daripada kerosakan yang teruk. Okay. Alhamdulillah setakat ni yang Sarah cuba buat dan jaga pokok keladi Sarah di musim hujan. Okay. Walaupun bukan di musim hujan pun, hari-hari biasa pun, sebab penyakit pun bukannya ada di musim hujan je. Hari tak hujan pun dia ada. Salah satunya bawaan daripada angin tu pun boleh terjadi. Itu saja perkongsian Sarah untuk hari ini, kali ini. Dan terima kasih pada korang yang setia menonton YouTube channel Sarah ya. Okay, terima kasih yang dah subscribe, like, dan jika ada perkongsian yang lebih menarik daripada kawan-kawan juga, Sarah alu-alukan. Okay, kita sama-sama belajar, sama-sama bertimba ilmu, menambah lagi pengetahuan kita dalam menjaga tanaman-tanaman kita. Okay, mungkin kawan-kawan ada guna produk-produk lain ke, kita boleh share dekat sini di ruangan komen. Okay. Okey, itu je video Sarah untuk kali ini. Assalamualaikum dan jumpa lagi.